Anda bersama dengan Pakcik DIY. Okey, so hari ni Pakcik nak review cawan untuk kita sukat berapa banyak sebenarnya kalau kita buat kopi menggunakan mesin kopi tu, okey, espresso machine. Berapa banyak dia punya untuk single espresso, single ristretto, okey, ataupun double espresso, berapa banyak kita kena extract kopi tu sebenarnya. Okey. So ini adalah dia punya scale dia lah. Okey, cawan untuk kita berapa banyak sepatutnya kita extract supaya kopi tu tak cair dan dia menjadi perfect espresso lah. Okey. So anda boleh beli dia punya cawan ni, okey, untuk kita ukur berapa banyak kita kena extract kopi tu untuk anda menikmati kopi yang lebih sedap lah menggunakan coffee machine. Okey. So cawan ni murah je harga dia. Okey. Harga dia sekitar RM10 ke RM15 je boleh dapat. Okey. Harga dia memang murah dan dia diperbuat daripada kaca lah. Dan dia tebal tebal. Okey, pakcik akan bagi dia detailing nanti. So paling penting sekali apa yang bagusnya pasal cawan ni, dia punya ukuran untuk double espresso anda boleh lihat kat sini. Dia dah tandakan warna merah ni kat sini, satu garis adalah sebanyak 60 ml. Itu double espresso. Maksudnya kalau anda nak extract untuk double espresso, anda akan masukkan coffee bean ataupun coffee ground tu untuk double espresso. Okey, dan time semua dah masuk. Okey, dan anda extract sebanyak 60 ml. Okey, 60 ml. So sekiranya anda nak buat double ristretto ni, okey, extract lah 44 ml. Okey, so dan kat sini dia ada single espresso, maksudnya first dose kan. So 30 ml dan single ristretto adalah 22 ml. Okey. So dia dah tanda kat tepi ni. So masa anda extract nanti anda tengoklah dia punya scale ni. Okey, dah sampai sini single espresso atau sampai atas ni dah jadi double espresso. Okey. So ni sangat berguna lah untuk yang suka minum kopi, ada coffee machine kat rumah tu, nak biar rasa kopi tu betul-betul macam kat kedai kan, yang mahal tu, nak extract sendiri. So pakai dulu ni. Okey, guna ni dulu untuk measure dia. Okey, untuk rasa dia tu. Okey, rasa kopi yang sebenar tu. Supaya nanti ini just untuk nak measure je, untuk anda nak tahu okey sebanyak ni. Bila dah extract cawan yang betul, nanti anda tahulah bila nak stop, bila nak start. Okey. So dia punya ukuran cawan ni dia memang kaca yang tebal . Okey, so kita ambil dulu yang bahagian paling nipis dia ni. Paling nipis dia pun ketebalan dia sebagai 3.3 mm. Okey. So kalau yang paling tebal dia ni adalah 6.9 mm. Okey, memang tebal. Okey, memang tebal. Kaca dia berkualiti. Memang tebal. Ini yang paling nipis tadi. Dan ketinggian dia adalah 58.7 mm. Okey. Dia punya ni saiz dia 48.5. Okey. So bawah dia ni mengecil macam ni lah. Okey. So bagi yang suka minum kopi tu kena ada ni. Okey, untuk anda measure dulu, untuk anda tahu dulu rasa sebenar single espresso, single ristretto, double ristretto ataupun double espresso. Okey. So jangan lupa dapatkan je cawan ni. Okey. Dia punya measurement ni. So tulisan dia ni ada dua jenis, dia ada tulisan merah dan tulisan hitam lah. Better ambil tulisan merah sebab nanti kopi keluar tu warna hitam. Nanti kalau tulisan hitam tak berapa nampak lah. Tulisan merah cantik boleh nampak. Okey, dalam kopi yang hitam tu. Okey. So siapa nak dapatkan cawan ni, dapatkan online, ada je orang jual. Okey. So itu saja untuk review kali ni. Bye.